Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam Al-Quranul Karim, syahrul ramadhan alladhi unzila fihil quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan yang diturunkan Al-Quran baginya, ia bagi petunjuk manusia, penjelas tentang petunjuk dan pembeza di antara hak dan yang batil. Ramadan ini bulan Al-Quran. Banyakkanlah kita membaca Al-Quranul Karim. Daripada Anas bin Malik, Nabi sebut, inna lillahi ahlina minan nas. Sesungguhnya Allah mempunyai ahli daripada kalangan manusia. Maka sahabat bertanya, ya Rasulullah, manhum? Siapa mereka wahai Rasulullah? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hum ahlul Quran, ahlullah wa qassatuhu. Ya, kata Nabi, mereka itu ialah ahlul Quran, iaitu ahli Allah dan golongan pilihannya. Mudah-mudahan ya, dengan kita banyak membaca Al-Quranul Karim, ya, kita menjadi ahli Allah, iaitu ahlul Quran dan golongan pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam hadis yang lain Nabi sebut, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamah. Orang yang terbaik di kalangan kamu, kata Nabi, ialah mereka ta'allama al-Quran. Orang yang belajar Al-Quran wa 'allamah dan mengajarkan kepada orang lain. Sebab itu kita buat alaqah ni. Buat alaqah itu kita belajar Al-Quran dan kita mengajar orang lain.